Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang hormati sekalian, kita masih bersama-sama dengan masih bersama dengan saya dalam membincangkan sebuah buku yang asalnya beberapa kesilapan mendidik anak, ada 40 kesilapan. Kita pilih kesilapan-kesilapan hanya menjadikan 20 kesilapan. Maka kesilapan yang ke-8 sekarang ini tuan-tuan dan puan daripada buku ini tuan-tuan, daripada buku ini. Kesilapan yang ke-8 ialah jarang makan bersama dengan anak-anak. Jarang makan bersama, jarang minum bersama, jarang duduk bersama, jarang minum petang bersama. Tuan-tuan, jarang makan-makan di restoran di luar rumah bersama, jarang makan malam di luar rumah bersama. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin menyebutkan salah satu daripada aktiviti sosial di antara ahli keluarga ialah makan. Tak ada orang yang tak makan. Kebanyakan orang di Malaysia ni makan pagi, makan pukul 10, makan tengah hari, makan pukul 4, makan malam, siapa lagi sebelum tidur. Tuan-tuan ni, saya tak mengatakan tiap-tiap semua tu mesti makan berkeluarga. Tidak. Tetapi sebaik-baiknya makan malam. Makan malam tidak banyak excuse tuan-tuan dan perempuan. Kita balik ke rumah pukul 6, anak-anak balik ke rumah pukul 6.30, pukul 7. Lepas maghrib bersama-sama, bawa kereta pergi surau, masukkan anak-anak dalam kereta dengan isteri. Balik, Alhamdulillah, sajikan makanan. Pastikan anak sulung ada, anak nombor 2 ada, yang ngah ada, yang auda ada, yang alang ada, yang utih ada, yang hitam ada. Semuanya ada. Kita makan bersama-sama, tuan-tuan dan puan. Apa nak buat makan bersama-sama? Dalam makan bersama-sama, pertama sekali rulesnya ialah waktu makan ikut sunnah-sunnah yang diajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa makan nak dibaca, cerita yang baik-baik waktu makan, beri pengajaran kepada anak-anak waktu makan, beri pelajaran pada anak-anak waktu makan, beri nasihat anak-anak pada waktu kita makan, tunjukkan makan cara yang baik, untuk hormati rezeki, jangan buang-buang makanan, jangan tak habiskan makanan, cuci pinggan-pinggan itu, jangan ada nasi-nasi yang tinggal di pinggan, jangan ada lauk-lauk yang tinggal di pinggan. Kita hormati rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Tuan-tuan dan puan, dalam kita makan bersama ni tuan-tuan dan puan, kita makan, anak pun makan, kita suap pun anak pun suap. Dalam suapan, dalam memandang anak-anak, memandang isteri dan sebagainya itu rahmat, tuan-tuan, rahmat. Tuan-tuan diraikan oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala sebab bersama-sama tuan-tuan meraikan satu pemberian Allah. Apa dia pemberian Allah? Bahan-bahan makanan yang halal yang tuan-tuan bawa balik ke rumah untuk anak-anak. Yang kedua tuan-tuan dan puan, dalam kita makan-makan ni, di situlah terjalin hubungan antara keluarga. Kadang-kadang anak nombor 1 duduk sebelah mak. Kadang-kadang anak nombor 1 duduk sebelah ayah. Dalam duduk dekat-dekat, insya-Allah tuan-tuan dan puan, hati pun dekat. Bila duduk dekat-dekat, perasaan pun dekat-dekat. Bila duduk dekat-dekat, jiwa pun dekat-dekat. Bila duduk dekat-dekat, roh keluarga pun menjadi dekat, tuan-tuan dan puan. Inilah yang kita hendak. Roh keluarga tuan-tuan, the spirit, the aura of the family, the spirit yang tuan-tuan dan puan yang perlu ada dalam keluarga itu. Jadi dalam makan selama dalam 20 minit, makan selama setengah jam, nampaknya makan setengah jam, tapi rohnya menyatukan ahli keluarga untuk dibawa dalam kehidupan keluarga tuan-tuan. Bukan 10 tahun, bukan 20 tahun, sampai akhir hayat nanti. Bahkan tuan-tuan dan puan, dalam kehidupan saya misalnya, saya masih terbayang-bayang lagi macam mana arwah saya meraikan kami anak beranak, macam mana mak saya meraikan kami anak beranak. Saya ramai adik-beradik, 8 orang tuan-tuan dan puan, bersama dengan ibu dan ayah. Waktu makanlah saya lihat bagaimana ayah dan ibu, terutamanya ayah saya tuan-tuan, begitu prihatin kepada pinggan anak-anak, begitu prihatin kepada nasi tambah untuk anak-anak. Biasanya ayah saya yang bangun menambahkan nasi ataupun nasi yang dah habis di pinggan anak-anak, ayah saya yang melakukannya tuan-tuan dan puan. Itu menjadi ingatan kepada saya sampai hari ini. Itulah di antara tanda-tanda yang roh keluarga itu sudah terjalin dalam aktiviti yang namanya makan berkeluarga. Cukup setakat itu. Tuan-tuan dan puan, saya doakan insya-Allah selepas ini satu perkara yang mudah dilakukan, satu perkara yang mesti dilakukan. Apa dia? Makanlah bersama keluarga, raikan anak-anak di meja makan, raikan anak-anak di rezeki yang bersama-sama yang diberikan Allah untuk dinikmati bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.